Sukwa parungis at akalang ayon.
apa nak? Kalau masuk kau nak berat tu mama aku. Sahai. Apa kan bawa ikut? Tanpa terus ke sana, di terus ke bawah. Tante, ayah ni ke sana ke? Isteri tu guru menzeka. Bagaimana mata bersama ini pada juga geringa yang kubur. Sanggup dah. Aloha, sanggup kau ni? Hey, tapi kerana keperkahu,
जीपति का पब्लिक कीजिए बताए और जी ना नहीं लगता मैं देश आ Kira-kira
Thank you.
Ini kita undang ke bayang.
Pikiran kau, kari ku pada yo ayo. Pikiran ku selalu ini ku berjati kita. Kami lekut di mangkunya.